Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika in kuntunna turidna dunya wa zinataha wa ta'alina wa mati'kunna wa asahrikunna sarahan jamila wa in kuntunna turidna allaha wa rasulahu wa darul akhirah fa inna allaha a'da lil muhsinati minkunna ajrun azima. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nuril anwar wa ala alihi al-azhar wa ashabil akhyar wa sallim tasliman katsira. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwartal arda bi nuri syamsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah sekalian, untuk memahami pentingnya amalan tarekat, saya mulakan dengan sejarah yang menjadi latar belakang dua ayat yang telah saya bacakan tadi. Dua ayat yang telah saya bacakan itu ada kaitannya dengan peristiwa beberapa orang isteri Nabi dengan Nabi kita Muhammad SAW. Tidak lama sesudah pindah ke Madinah. Tentulah kehidupan baru di Madinah tidak sempurna. Para muhajirin memang tidak sempurna kehidupan mereka. Macam-macam masalah, pak tinggal, makan minum, pakaian dan sebagainya. Jadi isteri-isteri Nabi merasa perubahan tersebut sangat mengejutkan hidup mereka. Mereka terasa sangat kurang. Nabi memberi makan minum dan hal yang berkaitan dengan pakaian. Tentu saja kita boleh gambarkan zaman masa itu 1400 tahun dulu. Memang perit kehidupan di Madinah. Jadi satu ketika isteri-isteri Nabi berkumpul menanti Nabi balik ke rumah. Bila Nabi sampai saja di rumah, maka tengah ulama menceritakan Sayyidatina Aisyah kerana dia bijak bercakap, dia menyampaikan hasrat isteri Nabi berkumpul. Jadi Nabi pun diberitahu, ya Rasulullah, sejak kami berada di Madinah ini, makan minum kami, pakaian kami sangat tidak mencukupi ya Rasulullah. Harap Rasulullah dapatlah mengambil beratnya, memperbaikilah. Habis saja ayat itu disampaikan oleh isteri Nabi menerusi juru bicaranya, salah seorang isteri lah, katanya Sayyidatina Aisyah. Segeralah turun ayat ini, ya ayyuhan nabi, Allah beritahu Rasulullah, wahai Nabi, kul li azwajika, engkau jawab, engkau jawablah bagi isteri-isterimu. Jadi azwajika ini artinya bukan seorang, ramai. Wahai Nabi, engkau jawablah sekarang tentang keluhan isteri-isterimu itu ya Nabi. Sekiranya kamu semua mau kehidupan dunia dan kesenangannya, aku akan bagi. In kuntunna turidna dunya wa zinataha fa ta'alina umatikunna. Aku akan bagi. Selepas aku bagi, aku akan cerai. Kerasa? Bagi boleh, lepas bagi aku cerai. Wa usahrikunna sarahan jamila. Aku akan cerai dengan cara baik. Itu maknanya apa? Tak bagilah. Betul tak? Maknanya apa lagi? Keluhan isteri Nabi ini tak betul. Sepatutnya lah isteri Nabi mengeluh begitu. Walaupun memang sebenarnya, kalau ibu-ibu sekarang tak tahulah. Lalu disambung ayat kemudian, wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa darul akhir. Wahai isteri Nabi, wahai isteri-isteriku, sekiranya kamu mau Allah, mau Rasul dan kebaikan akhirat, fa inna Allah ada lil muhsinati minkunna ajran. Sesungguhnya Allah menyediakan pahala yang besar bagi sesiapa di antara kamu isteri Nabi yang menjadi seorang muhsin, menjadi seorang isteri yang sampai ke tingkat ihsan, menjadi seorang muhsinah. Ini tuan-tuan, sebenarnya ada kaitannya dengan amalan tarekat, ilmu dan amalan. Ayat yang kedua itu Allah bagi tahu sekiranya isteri Nabi itu mahukan Allah, kedua mahukan Rasul, ketiga mahukan kebaikan akhirat dan sampai ke derajat ihsan. Kerana bila hendak tiga ni, mau Allah, mau Rasul, mau kebaikan akhirat, berarti orang tersebut mau ihsan, akan jadi seorang muhsinah. Sebab itu di akhir ayat itu, fa inna Allah, sesungguhnya Allah, a'adda, telah menyediakan, bukan akan menyediakan, telah menyediakan sesiapa di antara isteri Nabi ini yang menjadi muhsinah, pahala yang sangat besar. Jadi kedudukan isteri Nabi itu bukan satu tiket yang menjamin untuk dapat pahala yang besar, untuk mendapat derajat yang baik di akhirat. Tidak. Isteri Nabi tiket. Kita sangka bila isteri Nabi tentulah istimewa bersama Nabi. Tidak tentu lagi. Kan isteri Nabi mesti ikut Nabi, tak ada. Mesti ada syarat. Mesti mahukan Allah,
muka Rasul, kebaikan akhirat, dan sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muslim. Maknanya kalau isteri Nabi pun mesti mencapai darjah ihsan menjadi seorang muhsinah, barulah dapat pahala yang besar, barulah bersama dengan Rasulullah. Macam mana kita lebih-lebih lagi perlu. Jadi ayat yang kedua itu mengandungi pengajaran pentingnya darjah. Bila sampai darjah ihsan, isteri Nabi jadi seorang muhsinah, mereka jadi muhsinat. Jadi kita yang bertarekat, apakah harapan yang Allah janjikan? Apakah janji Allah yang terbaik untuk kita yang bertarekat? Jawabannya ialah darjah ihsan. Bila sampai darjah ihsan, kita jadi seorang muhsin. Kan selalu saya dah terangkan, asas Islam yang pertama, Islam rukunnya. Asas Islam kedua, iman rukunnya 6. Asas yang ketiga, anta budallah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarah. Bila seseorang umat Nabi Muhammad sampai ke tingkat Islam, jadi seorang muslim, inilah golongan yang terbawah. Bila sampai kepada tingkat iman, jadi seorang mukmin. Seorang mukmin lebih tinggi kedudukannya berbanding seorang muslim. Bila sampai tingkat ihsan, jadi seorang muhsin. Nampak tinggi? 3, muslim, muslimun, mukminun, muhsinun. Siapa tinggi? Muhsin. Jadi isteri Nabi pun bukanlah menjadi title. Isteri Nabi itu, kedudukan isteri Nabi itu bukan tiket yang meletakkan mereka di tingkat yang tinggi bersama Rasul. Dikehendaki juga isteri Nabi itu sampai ke tingkat ihsan. Faham tak? Kalau isteri Nabi pun dikehendaki sampai ke tingkat baru dapat apa? Ajrun azimah. Kita tahu nak menjadi seorang muslim mudah berbanding dengan menjadi seorang mukmin. Untuk menjadi seorang mukmin lebih susah. Begitulah seterusnya untuk menjadi seorang muhsin lagi susah, sangat susah. Jadi untuk menjadi seorang muhsin itulah mesti umat Nabi Muhammad itu bertarekat. Tak bertarekat susah. Bertarekat saja pun susah. Apatah lagi tak bertarekat. Sebab itu Maulana Zakaria Kandhlawi bila ditanya orang, "Wahai Syekh, apa itu tarekat? Tarekat ni apa?" Apa jawab dia? Tarekat itu ialah sejenis amalan yang bila diamalkan menyampaikan seseorang ke darjah ihsan. Kalau kita soal, kalau tak bertarekat tak sampailah. Orang sufi tak cakap gitu. Orang sufi kata oleh kerana jalan yang disediakan oleh Allah untuk sampai ke tingkat ihsan ialah tarekat, maka bila seseorang yang tak bertarekat boleh juga sampai ke tingkat ihsan, tapi sangat sukar, sangat payah, jarang. Sebab cara untuk sampai ke tingkat ihsan sudah disediakan oleh Allah, mestilah berzikir dalam mana-mana tarekat. Dicontohkan oleh Allah dalam Quran, ditunjukkan contoh siapa yang sampai ke derajat ihsan dalam Quran. Golongan ulul albab. Kenapa mereka sampai derajat ihsan? Sebab mereka sentiasa zikir dan tafakur. Sampaikan oleh Allah ke tingkat tazakkur itulah. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Ulul albab itulah mereka yang sentiasa berzikirullah dalam apa juga keadaan mereka berdiri, duduk, berbaring, jaga maupun tidur, sambil mereka zikir, mereka tafakur terhadap ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Contohnya orang tarekat kan beramal seperti amalan ulul albab. Jadi kita yang bertarekat tarekat Naqsybaniyah Khalidiyah mempunyai potensi yang paling baik untuk sampai ke lebih-lebih lagi. Jalan tarekat Naqsybaniyah Khalidiyah ini ada uzlah dan khalwat. Jadi potensi ataupun harapan yang kita mengkanjak itu sampai tingkat ihsan itu lebih berbanding dengan mereka yang tidak bertarekat. Tidak bertarekat susah nak sampai ke tingkat. Jadi saya fikir kalau kita pandang di sudut ni, muslim, mukmin, muhsin, Islam, iman, cukup jelas peranan tarekat. Yang penting menyampaikan seseorang ke tingkat ihsan. Siapa yang faham begini, insya-Allah dia tak malas zikir, dia tak tinggal. Ada orang murid saya yang dia suluk dulu kat Johor tahun 96 ke 97. Dia suluk tu kerana isterinya sakit macam gila lah. Dia siap ubatkan sembuh. Sakit itulah dia belajar tarekat bersul pas sembuh tinggal. Sekarang ni seorang anak lakinya sakit yang gila juga. Semalam dibawa. Alhamdulillah malam tadi dia bayang. Dia kata dah lupa. Pasal apa dia tinggal macam? Pasal dia tak jelas kepahamannya tentang peranan tarekat. Jadi saya fikir kita boleh fahami cara penting di bidang fiqh. Kita belajar dalam mazhab Syafi'i. Dalam bidang akidah, ya iman tu kita belajar akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Di bidang ihsan kita tinggal. Kalau tak ambil tarekat
tarekat. Bila kita ambil mana-mana tarekat, berarti kan dalam mana-mana tarekat berarti kita mengikut mazhab tertentu dalam ihsan. Katalah tarekat Naqsabandiyah yang kita ikut, mazhab kita dalam bidang ihsan, dalam bidang tasawuf. Jelas kita nampak hubungan zikir dalam tarekat dengan ilmu tasawuf. Saya pun tak mau cakap panjang-panjang. Ambil peluang ni kerana kawan-kawan kita di Terengganu dia jauh Pukul 4 dia nak balik, mereka nak balik, minta izin balik tak apalah. Nanti sampai Kuala Terengganu pun sama. Kalau saya balik sini pukul 10, pukul 10, 11, 12, 1:30 saya sampai. Dia orang pun sampai sana pukul 2, lebih kurang. Serilah. Tu saya terfikir biarlah saya bagi kuliah yang ringkas pada tengah. Tu saya fikir boleh kita bagi fahaman pada ada Islam rukunnya 5, iman rukunnya 6, ada ihsan. Anta budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yarak. Kan ini ihsan itu mesti kita lalu seolah-olah melihat Allah. Lepas itu hilang, kita terasa Allah sentiasa memantau diri kita. Itu patutnya kita duduk dalam itu. Habis kalau kita tak bertarekat, nak duduk macam mana kita nak duduk seolah-olah melihat Allah, kemudian kita terasa Allah melihat. Ini dan dikatakan fana dan waqa' billah. Yang saya ringkaskan, nak fana sampai tingkat bismillah. Bila Allah keluarkan kita daripada bismillah sampailah kepada billah. Bila sampai pada billah, itulah kita benar-benar menjadi seorang. Mereka yang sampai ke tingkat ihsan menjadi seorang muhsin ni, Allah sebutkan dalam ayat 112 surah Al-Baqarah. Ayat 112 surah Al-Baqarah. Ini patut ditandakan dalam tandakan tulis, ya Allah, Engkau jadikan aku seperti seorang beriman seperti yang kau sebut dalam ayat, bala man aslama wajhahu lillah wa huwa muhsinun falahu ajru inda rabbih wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Ada 4 keistimewaan yang Allah beri bagi mereka yang sampai ke tingkat ihsan. Yang pertama, boleh menyerahkan diri dari batin kita menjadi hamba Allah sebaik-baik hamba. Aslama wajhahu lillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itulah maksudnya. Kita baca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, tapi separuh jalan sampai ke tingkat iman menjadi seorang mukmin. Padahal satu tingkat lagi, tingkat ihsan. Satu tangga. Sayang kan? Allah, satu tangga. Sekarang taklah menyesal. Besok cerita di akhirat, kalau orang masuk neraka menyesal, itu dah tentulah. Yang masuk surga pun menyesal. Antaranya tak, Allah satu tangga je. Dulu dah jumpa pun sekampung dengan Tujai. Jadi itulah, bila kita sampai tingkat ihsan, kita berjaya menyerah diri dan batin kita menjadi hamba baik-baik. Maknanya sampurna takwa dan tawakal. Balaman aslama wajh. Sampurna ketakwaan dan tawakal. Seperti yang disebut oleh Allah dalam ayat 2 dan 3 surah Talaq. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allah fa huwa hasbuh. Innallaha balighu amri qad ja'ala Allah likulli syai'in qadra. Tak payahlah saya nak terjemah. Ini ayat ni memang dah ada dalam hati kita. Yang kedua, wa huwa muhsinun. Sampai tingkat ihsan, jadi seorang falahu ajru inda rabbih. Maknanya dari segi bahasa, maka orang tersebut, seorang muhsin yang tersebut yang berjaya menyerahkan diri dan batin sebagai hamba Allah, sebaik-baik hamba Allah, menjadi seorang muhsin, segala pahala kebaikannya disimpan oleh Allah, tidak disimpan. Akaun kira-kira amalannya di tangan Allah. Kenapa? Pasal hati orang tersebut dijadikan oleh Allah hati yang mukhlasin, hati yang amalan hati orang yang ikhlas tak dapat diketahui oleh malaikat. Maka malaikat tak dapat mencatat pahala amalan baik orang yang ikhlas. Syaitan juga tak tahu. Syaitan kan baik sampai ke tingkat ihsan, akaun kita disimpan oleh bukan malaikat. Istimewa tak? Istimewa. Apa kerja dengan bank dia tahulah. Kalau seorang itu ada simpanan dan bank sekian 1 juta, istimewa dia berbanding dengan yang simpan ratus-ratus. Simpan ratus-ratus ni orang bank tak tengok. Tapi yang simpan juta-juta tu orang bank, macam-macam keistimewaan dia. Akhir sekali, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Orang bertarekat sampai tingkat ihsan, berjaya menyerahkan diri dan batin menjadi hamba Allah sebaik-baiknya, hati dijadikan Allah hati yang ikhlas, hidupnya bahagia. Wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Kalau kita tengok dari sudut itu, dari sudut lain,
Orang dalam bertarekat ini biasa diberi hidayat. Hidup di dunia ini dah sampai kepada Allah, masih hidup lagi. Bukan dah mati baru sampai kepada Allah, tidak. Masih hidup. Sedar ke tidak sedar kita? Masih hidup kalau kita bertarekat. Seperti kita berjaya mencapai apa tadi derajat ihsan, menjadi orang yang disebut oleh Allah dalam ayat 112 surah Baqarah. Apa lagi keistimewaan yang kita dapat? Ujung ayat 27 surah Ar-Ra'd. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yahdi ilaihi man anab. Allah sentiasa beri hidayat. Curahkan hidayat terus ke dalam hati kita. Istimewa bagi orang bertarekat. Allah sentiasa memberi hidayat kepada orang-orang yang lakukan inabah. Inabah ni taubat yang sempurna, taubat nasuha itu taubat. Bila kita bertarekat, taubat kita dipimpin oleh guru. Taubat yang dipimpin ini mudah diterima dan mudah ditingkatkan oleh Allah daripada taubatun kepada inabah. Bila taubat kita ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah, kita sentiasa diberi hidayat. Permohonan kita dalam Fatihah dikabulkan oleh Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ramai orang baca Fatihah dalam solat tapi dia tak tahu makna. Yang tahu makna pun tu. Itu kan kita minta hidayat, ya Allah. Kami minta hidayat Engkau, ya Allah. Hidayat agamamu yang benar, yang pernah Engkau kurniakan kepada mereka-mereka yang benar. Lalu Allah jawab, yahdi ilahi manana. Okey, Allah sentiasa bagi hidayat kepada siapa-siapa yang melakukan inabah kepadanya. Siapa yang benar-benar melakukan inabah ni, yang ada 3 tanda, 3 ciri. Pertama, beriman. Alladzina amanu, bila beriman mesti beramal soleh, ya. Kedua, beramal soleh. Ketiga, watatma'innu qulubuhum bizikrillah. Zikir yang boleh menjadikan hati mutmainnah itu ialah zikir tarekat. Zikir yang diajar oleh ulama tasawuf yang dikenali dengan at-turuq as-sufiyah, berbagai tarekat orang-orang zikir tarekat. Kenapa zikir tarekat ni mudah menjadikan hati mutmainnah? Karena zikir ni memang dipelajari dari Rasulullah, turun temurun, ikut guru-guru, ikut silsilah. Apa yang dalam tarekat Naqsbandiyah Khalidiyah ni, saya ke-37, murid saya 38, itu kan silsilah. Jadi istimewanya orang bertarekat ini, ya, taubatnya mudah diterima oleh Allah dan mudah ditingkatkan oleh Allah ke tingkat inabah. Bila kita dapat kurnia daripada Allah, inabah, iman kita betul, amal kita betul, hati kita mutmainnah. Bila hati kita mutmainnah, apa yang kita dapat? Ayat 27 hingga 30 suratul Fajr. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi fadkhuli jannati. Hidup di dunia lagi kita dah sampai kepada Allah. Wahai jiwa yang mutmainnah, wahai hati yang mutmainnah dengan zikir tadi, kembalilah kamu kepada Tuhan kamu Allah. Kan dah sampai, hidup lagi dah sampai. Allah panggil, kembalilah kepada Tuhan kamu. Radiyatan mardiyah, redha dan diridhoi oleh Allah. Fadkhuli fi ibadi, masuklah dalam kumpulan hamba-hambaku. Fadkhuli jannat, dapat surga ketika di dunia dan dapat surga di akhirat. Yang jelas, siapa yang ikut Naqsabandi, dia bersolok, dia berzikir, macam mana pun dia dapat faham. Yang tak faham tu dia tak berzikir, dia zikir mesti dapat hidayat daripada Allah. Apa pentingnya bila kita sampai ke tingkat inabah jadi seorang munibun? Apa pentingnya seorang munibun tu? Dalam surah Luqman ayat 15. Bismillahirrahmanirrahim. Wattabi sabila man anaba ilayya. Ikutlah jalan agama orang yang benar-benar inabah ilayya, seorang munibun. Kita beribadat siang malam, apa syaratnya? Apa syarat supaya ibadat kita ni sempurna? Tadilah ikut orang yang munibun. Ada satu ayat lagi, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin. Ayat ni lagi terang. Baik orang-orang yang beriman, hendaklah kamu bertakwa kepada Allah, taat kepada Allah, tapi jangan gaya seorang-seorang. Jangan gaya bersendirian. Wa kunu ma'as shadiqin, berserta dengan golongan shadiq. Kita solat, kita puasa, kita mesti di bawah pimpinan golongan as-shadiqin. Siapa itu as-shadiqin? Orang yang taubatnya sampai ke tingkat as-sidqu fi taubat. Tadi ini apa? Orang yang kesabarannya sampai ke tingkat as-sidqu fi sabr, benar dalam kesabaran. Orang yang sampai ke tingkat as-sidqu fi syukur, kesyukurannya itu sempurna. As-sidqu fil khawfi, rasa takut kepada Allah itu sampai ke tingkat benar. As-sidqu fil raja, as-sidqu fi tawakkul, as-sidqu fi zuhdi, as-sidqu fil ridha, as-sidqu fil mahabbah. Semuanya sampai tingkat benar. Memang kita ada syukur, ada
kesyukuran setengah kita betul ya, sempurna tengah kesyukuran kita separuh-separuh. Tapi golongan Siddiqin dia memang semuanya mencapai sempurna. Macam gelaran Abu Bakar Siddiq itu bukan barang gelaran. Memang Sayyidina Abu Bakar itu semuanya sampai ke tingkat as-sidq. Iyalah bila turun ayat al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum nikmati wa raditu lakumul Islam madina. Sahabat pakai su. Tapi kenapa Sayyidina Abu Bakar nangis? Karena Sayyidina Abu Bakar dia nampak dengan pandangan betul-betul iman Sayyidina Abu Bakar sampai bertingkat as-sidq. Kepercayaan dia sidq. Jadi keyakinan dia itulah yang menampakkan. Ayat itu menandakan wafatan Rasulullah sudah hampir. Bila Sayyidina Abu Bakar beritahu, baru sahabat lain sedar. الصلاة